Kena reject muka sampah. Ni eh, hantar Hamzah tadi. Okay, okay. Start dari pagi lah, ok. Apa dia? Aku... aku pi ya masa sentra. Betul pi ya masa sentra pi, lepas tu tengok movie, lepas tu lepas pi tengok movie. Balik. Lepas tak mau main banyak. Lepas tak mau main bowling. Lepas tu aku balik lah. Balik rumah aku check lah. Dengan awak tu. Balik. Check. Weh, sekolah lah. Sorry. Kawan je.